Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah amma ba'd. Apakah harus setelah salam kita mengusap wajah kita? Maka kita katakan berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Sauban menceritakan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas beliau salat beliau mengatakan kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza sarafa min salatihi istaghfara salas. Nabi ketika beliau selesai salat, beliau langsung beristighfar sebanyak 3 kali. Summa qala, kemudian beliau mengatakan Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Lalu beliau membaca doa tersebut. Nah, di dalam hadis tersebut Nabi tidak diceritakan atau sahabat tidak menceritakan Nabi mengusap wajah beliau. Ya, Nabi menggunakan kedua tangannya untuk mengusap wajahnya. Maka dari sini kita katakan bahwasanya mengusap wajah selepas kita melaksanakan sholat ini merupakan amalan yang tidak dianjurkan di dalam syariat kita. Karena Nabi SAW tidak pernah mencontohkannya, begitu pula para ulama kita. Akan tapi yang dicontohkan oleh Nabi SAW adalah selepas beliau mengerjakan sholat, tentunya sholat yang wajib, ya beliau langsung beristighfar sebanyak 3 kali, lalu beliau membaca zikir-zikir yang telah beliau ajarkan kepada kita, tanpa didahului dengan beliau mengusap wajahnya terlebih dahulu. Oleh karenanya kaum muslimin, ya perlu sekiranya untuk benar-benar kita memahami syariat ini berdasarkan apa yang telah dicontohkan oleh Nabi SAW. Barakallahu fikum.